Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Saya doakan kepada anda yang menonton video ini diberi kesihatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Okey, saya Muhammad Firdaus Al-Amin. Hari ini saya ingin kongsikan kepada anda satu video cara proses ataupun cara untuk menghasilkan minyak gaharu asli, patiud asli ataupun dikenali sebagai patiud piau, yang mana dihasilkan daripada kayu gaharu. Yang mana di hadapan saya ini, di sebelah kanan dan kiri saya ini adalah kayu gaharu asli. Yang mana daripada kayu inilah dihasilkan minyak gaharu. Yang dihasilkan minyak gaharu asli. Kayu gaharu ini bukan grade A lah. Biasanya kalau grade A ataupun grade B ataupun grade C akan dibuat bakul untuk diasapkan. Yang mana kayu gaharu grade A biasanya menjangkau sehingga 80,000, 100,000 satu kilo. Grade B mungkin dalam 50 atau 40,000. Grade C mungkin dalam 20 sehingga 25,000 satu kilo. Tapi ini grade ni biasa je. Mungkin dalam sekilo dalam 100 ringgit. Okay, grade inilah dibuat minyak gaharu. Dibuat minyak gaharu. Mana minyak gaharu asli ini? Yang mana depan saya ini adalah minyak gaharu asli. Yang mana kayu ini akan dipotong kecil-kecil. Kemudian di mesin dibuat serbuk. Next akan direndam di dalam air untuk tempoh beberapa tempoh, kemudian baru direbus untuk proses penguapan. Untuk proses penguapan, yang mana direbusan tersebut akan naik atas dan di atas sekali akan menghasilkan minyak. Menghasilkan minyak, kemudian minyak itu akan dijemur di bawah cahaya lampu. Kadang-kadang kita letak, kalau yang tradisional punya, kita letak di bawah cahaya matahari. Kadang-kadang matahari pun kadang-kadang hujan, musim hujan, maka diletakkan dalam di bawah lampu dalam beberapa tempoh, mungkin satu hari atau dua hari untuk menghasilkan minyak yang bermutu. Okey, siapa yang dapatkan boleh dapat di kedai kami di Arabic Shop, di Lazada dan juga Shopee. Adapun minyak-minyak gaharu yang lain, minyak yang lain contohnya Ud Buqiyah yang di depan saya ini, ataupun XX ataupun Combo di Fawah, Combo di Fada, ada Royal Ud, ada Black Ud, ada Ud XX, itu bukan daripada kayu gaharu. Itu untuk mengingat saja. Adapun yang daripada kayu gaharu ini boleh minum. Boleh minum, letak dalam air atau air suam, kita ambil waktu pagi, letak titik untuk kita minum untuk beri kesegaran pada tubuh. InsyaAllah dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala, minyak ini tidak boleh memberi mudarat atau manfaat, yang boleh mudarat dan manfaat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita cuma usaha. Kita cuma usaha. Begitu juga jika ada anak-anak yang menangis waktu malam, boleh digunakan untuk perubatan Islam. Kita boleh letak di dinding ataupun di tirai rumah kita, insyaAllah dengan izin Allah Ta'ala. Dengan izin Allah Subhanahu Wa Ta'ala, makhluk-makhluk halus tidak akan lari daripada rumah kita. Akan lari daripada rumah kita. Okey. Ini kayu gaharu. Okey, insyaAllah sama-sama saksikan video ini, cara pemprosesan ataupun cara untuk menghasilkan pati gaharu asli. Sama-sama kita saksikan.